Apa? Nah gimana tuh bang, buat tanya tuh semua nih? Berenang ke? Saya nak wisu berang nih, seberang. Seberang eh? Dumai. Berenang eh, Dumai eh? Oh, jauh jalan eh? Oh, benar, jauh berjalan. Oh, jalan sampai Dumai jalan kaki eh? Saya bawa ke Lampung. Nah, kawan doang tuh buat kerja apa tuh kawan doang? Jauh sangat, tak nampak. Selamat pagi. Alhamdulillah. Nah, hari kita turun Karang Bunga, Bagan Lalang. Depan saya tu ada Abang Kamal. Datang lambat, turun dulu. Ada 3 orang dah turun dulu. Memang tak boleh nak tunggu budak-budak ni semua. Si Andi ada kat darat lagi. Okay, kita jumpa kat spot lah. Ni spot seret lah. Apa ni? Anak-anak ikan ni. Payahlah ikan lagi. Masa datang tadi, orang melepam jaring. Ikan lebih lagi. Gelama. Woi. Gelama lah. Kasar. Gelama. Ikan gelama. Seliwak. Seliwak. Bolehlah daripada tak ada. Seliwak. Hai. Ah, layang gelama oi. Bolehlah. Tak tunggu gerut-gerut lambat. Oh, kasar-kasar oi. Lama papan oi. Wah. Sing lama. Gelama rupanya. Bolehlah. Aduh tak kena. Sayang. Lecut-lecut. Turun tunggu makan tu. Lama ni. Asah. Oh. Right, right. Apa ni? Oh, kena badan. Right. Take lama aje lah. Hai. Lama, lama. Aduh. Segan nak cakap. Adidas, Adidas. Aduh. Tanah. Tak daun dia. Orang cik kelama dia pula yang makan. Macam ada, kalau ada pun kecil. Kecil ya. Kecil ni kan kita buat umpan lah.
Alah lucut. Ada. Gerong lagi ke? Aduh. Lain spesies pula. Anak gerut-gerut. Lucut ke? Ada. Oh, tanda. Saya ambil lah. Ikan bumbu payah. Anak ikan ni lah. Ya, anak ikan lah. Kuruk. Puluh. Syok. Panas-panas. Kena air sejuk. Siap ada nama. Asri Blues. Jangan marah. Tempah khas. Memang tahan lah sejuk. Kantai. Kayak baru. Ada? Ada. Hey, tak ada barang weh. Hey, Alah. Tak ada barang ah. Tak ada, pagi tadi nelayan 10 orang kat sini. Lah, tak ada pun. Ada. Ada. Tadi main syarung tadi. Atas sana kapal. Tak ada, kerok-kerok. Aku kutik lama je. Langsung tak ada. Arus kan? Arus mati tengah pasang penuh ni. Nak turun balik. Lama banyak. Kedai lah. Mak Zin, kereta rosak. Apa khabar? Tu? Tu yang seorang tu, tengah tu. Hobi kuning. Sana tu si Andi, Sani, Mizi. Ada seorang lagi tak apa tah. Andi. Ada tu? Ada. Kayak biru. Andi. Kayak biru. Langsung tak nak lah, udang pun tak nak. Ramai tu pun, kabut. Asal lari air elok ni. Dah kurang makan. Tua pergi taman ikan lah, senyap je. Nelayan dekat 10 biji pagi tadi. Sini. Dia kejar tu apa tah. Dia kata ada grup ikan. Jaring lah. Oi. Aduh. Oi, kurita tu. Kurita tu. Aduh. Tak lekat. Pakai kurita tu. Oi, sih. Ada ni. Aduh, dah tekan dah. Aduh. Kurita aku. Pakai kurita mata kena keluarkan. Keluar. Kat bontot. Aku tak tanam, aku cangkuk kat bontot keluar. Aduh. Dah dapat kurita sesat. Jenahak rasa aku tu. Kalau gubal berdesup dah pergi. Aduh. Makan free dia ni lagi. Duduk. Angin dah masuk. Angin dah sampai. Apa-apa cabut dulu.
Tiba-tiba je angin. Angin datang. Semua kawan-kawan dah cabut dah tu. Abang Kamar, Fizi semua. Nanti semua dah cabut. Tani tak tahu mana pergi. Tiba-tiba angin masuk. Sini kalau angin sampai jangan buat main tu. Oh, empat penjuru nanti. So depan ni dah cetek. Alright, jumpa kat darat. Jauh lagi dah kena dayung. Tak naik, tu lah dah tunggu tu nampak. Tak naik tu dah tunggu tu. Nampak? Belakang. Ha. Laju arus. No. Tiba-tiba angin masuk. Kayu tak bergerak. Dah penat kayu kaki, dayung tangan. Lalas. Seret. Ah. 1 kilometer lebih tu. Belakang ni lah, dah malas. Pancit, pancit. Mampus dia penuh kari. Orang lain semua tertekan. Oh, penuh lagi. Nganjur lah paling tertekan aku ni. Apa lari duduk bawah jeli tu. Awal lari banjur.